1-0. Satu sama. 2-1. 2 sama. 3-2. Hahaha, 4-2. Hahaha, 4-3. Iya, iya, 5-2. Ah, 6-2. Kok? 5-2 kayaknya. 6-2 ya. Oke. Jangan curang loh. Saya susah nyari poin. 6-3. 6-4. 4-6. 5-6. Ya, 7-6. 75. 75 ya. Bahaya. 8-5. 8-5. Net. Nah, itu net. Ya. Enam delapan. 7-8. 8 sama. Salah 8. Ya, 9-8. Lo gak dikencengin ya? Kalau waktu sih udah mati. 8-9. Aduh, 10-9. 10-8. Eh, 10-9. Iya, susah. Jago kalau cop-copan, kalah saya. Jangan cop, baik. Jago dia. Basah. Kok cek dari situ? Kalau aturan, saya pindah dari sendiri, itu poin. Juara. Oke, 1-0 gitu benar. Match point nih. Wah. Apa anjing ini? Lepas gimana? Nih. Tuh. Jus lagi. Ya, 1-0 ini match point. Tuh. Ya, jus lagi ya. Kurang dia. Ya. Ya. 1-0 lagi. Bagus sih ke badan. Lucu begini saya. Ya. Udah. Habis. 12-10. 14-12. Wah, bahaya.